sebagai bandara yang warisan dunia UNESCO pada 1 Julai 2008. Hello, welcome ladies and gentlemen to the Malacca River Cruise. On behalf of the Malacca River Coastal Development Corporation and the State of Malacca, we would like to say thank you for choosing Malacca River Cruise as your destination today. Ladies and gentlemen, we're now at the Dataran Muara Sungai Malacca Jetty. Our journey will take approximately 35 to 45 minutes. This ride will take you along the Malacca River and will be heading back to Wayside Jetty. Throughout this journey, you'll be vaccinated. River Cruise dapat menyusuri sungai tanpa mengira waktu. Towards the edge of the Malacca River is a dam built by the state government to control the water quality and water level of the river. As a result, boats cruising on the Malacca River can navigate easily at any time. Jurumudi, mulakan perjalanan. Are you ready? Let's begin our tour. Siar kaki sepanjang 9 km telah dibina oleh kerajaan negeri pada kedua-dua belah tebing sungai bermula dari jeti dataran muara Sungai Melaka hingga ke jeti Taman Rempah. Siar kaki ini merupakan salah satu tarikan yang kerap digunakan oleh orang ramai sebagai tempat untuk beriadah. This 9 km promenade on both sides of the riverbank was built by the state government as part of the beautification and became one of the tourist attractions in Malacca. It is also popular among the local people and often used for recreational areas. This promenade runs from Dataran Muara Sungai Melaka and all the way to Taman Rempah Jetty. Bersebelahan jeti dataran muara Sungai Melaka, di sebelah kanan para pengunjung boleh melihat sebuah gudang lama yang suatu ketika dahulu ialah tempat simpanan barang-barang yang diniagakan di jeti para mesuar. Dan sekarang bangunan ini telah diubah suai menjadi pusat pelancongan di mana terdapat restoran dan pusat jualan cenderhati. Tetapi reka bentuk bangunan ini masih dikekalkan seperti asal dan dinamakan sebagai kisai. Next to Destin River is an old warehouse that was once used as storehouse for goods traded at the Baran Suara Jetty. It has been restored and retained its original design. Today, it is known as Wayside Building and has been converted to a tourist center. You may find kanan sungai adalah deretan kedai yang diberi nama sebagai kawasan Jam Besar. Kawasan ini adalah antara kawasan tarikan pancung memandangkan di sisinya terletaknya bangunan merah. Para pengunjung boleh melawat hampir kesemua museum-museum yang terdapat di Melaka memandangkan kesemuanya berada di kawasan ini. On the right of the river, there are short roads known as the Clock Tower area. This is the major tourist attraction as the Dutch Stud House or Red Building is located. Tourists will be able to visit almost all the museums in Malacca as they are situated within this area. Selepas kawasan Jam Besar, terdapat deretan kedai-kedai yang telah diubah suai menjadi kafe, pusat jualan cenderhati serta internet kafe untuk kemudahan para pelancong. Di sebelah kiri sungai terletaknya perkampungan masyarakat Baba dan Nyonya. Kedai-kedai di sini menjual berbagai barangan cenderhati dan barangan kencing. Right beside Padang Mee, you will see a row of old buildings that have been converted into cafes, craft and children's shop, and even a cafe for the benefit of the tourists. To the left of the river is the Baba and Nyonya village. Here we will. Terdapat bangunan yang penuh dengan lukisan-lukisan mural yang dilukis oleh pelajar-pelajar IPTA dengan kerjasama Kementerian Pelancongan, Kesenian dan Budaya Malaysia. Para pengunjung juga boleh melihat deretan rumah kedai yang telah diubah suai supaya menghadap sungai bagi mencantikkan lagi. Ramai orang.
Di sebelah kiri sungai, di sebalik deretan kedai, terletaknya Masjid Kampung Tu. Masjid ini adalah antara masjid terawal di negeri Melaka dan tertua di Malaysia yang dibina pada tahun 1728. Pada tahun 1892, struktur bangunan masjid telah diubah dan diperkukuhkan lagi dengan batu bata. Seni bina masjid ini adalah kombinasi pengaruh dari bentukan kepulauan Melayu Sumatera dan China. Behind the rows of shop lots on the left is the Masjid Kampung Tu, or Kampung Tu. This mosque was built in 1721 and is one of the earliest mosques built in Melaka. It is also one of the oldest mosques in the nation. In 1892, the basic structure of the mosque was renovated. The state government has built a recreational field which was originally for the fountain. In the nighttime, visitors can enjoy it as they can arrive in the local music. Beside this recreational area is one of the oldest market place known as Kampung Java. This market has been in operation since 1960. Back then, fishermen boats would walk through the area supplying the fresh fish to the market's farmers. After the Hang Tuah Bridge, on the left is Hang Tuah Hall. Long before, Hang Tuah Hall was used as a session hall and meeting place for the state government. Today, the area surrounding Hang Tuah Hall has gone an extensive development that is now known as Hang Tuah Mall. Opposite Hang Tuah Hall, you will find an old cinema, the famous Kampung Cinema. This cinema operated from 1960 to 1990. Now the cinema has been converted to a business hall called Bangun Kansama. Jalan Tun Ali di sebelah kiri sungai ini dahulunya ialah tapak lama Hentian Bus Express yang kini telah dipindahkan ke Melaka Central. Sebelah kanan sungai, pengunjung boleh melihat tumbuhan berpokok kayu bakar. Kawasan ini merupakan habitat kepada tumbuhan tersebut dan kerajaan ini telah mengambil langkah-langkah penjagaan bagi mengekalkan tumbuhan ini memandangkan ianya membantu menghalang hakikat tebing sungai dari belakang. On the right side of the river, you can see the growing of mangrove trees. This beautiful sapphire that has been converted into a living museum by the owner of the Kampung Hashim in Abu Dhabi, In this room, visitors will find a large collection of sapphire and a museum of sapphire and weaponry from the Kampung Hashim. Kampung ini telah wujud sejak awal tahun 1908 dan diberi nama Kampung Wapu bersempena dengan nama Pesuruh Jayasana pada masa itu, iaitu J.S. Wapu. Beliau merupakan orang yang bertanggungjawab untuk memainkan peranan yang penting dalam menempatkan dan mengumpulkan penduduk-penduduk sekitar Bandar Melaka dan perkampungan ini yang mana tampak Kampung Wapu dahulunya adalah satu kawasan baik. Menurut sejarah, kaum lelaki kampung ini bekerja sebagai menadi, iaitu orang yang mengendalikan perahu kecil atau nadi bagi mengangkut barang dari kapal atau tongkang, manakala kaum wanita pula menyiat daun tutup lipa untuk dibuat roti. Ini kampung Mountain juga dikenali sebagai museum hidup yang Thank you.
Di sebelah hadapan kanan adalah sebuah jeti Melaka River Cruise yang pertama dikenali sebagai jeti Taman Rempah. Jeti ini telah beroperasi pada tahun 2005. Pada ketika dahulu, ianya dikenali sebagai pangkalan lama atau Old Port. On the right side of the river is the Taman Rempah jetty. This is the first jetty of Melaka River Cruise since it operated in 2005. Before that, Taman Rempah, known as the Old Port, for about a year. Sekarang kita akan berpatah balik ke jeti dataran muara Sungai Melaka. Ladies and gentlemen, now we begin back to Cruise-side jetty. Apa